Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menjangkakan hampir 9.6 juta kematian akan direkodkan akibat penyakit kanser bagi tahun 2018. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, di Malaysia, kes kanser direkodkan sebanyak 13.6% pada tahun 2015 berbanding 8.9% pada tahun 1996. Jelasnya, golongan wanita lebih berisiko untuk mendapat kanser selain mengamalkan gaya hidup dan pemakanan yang tidak sihat. Melalui pembentangan bajet 2019 yang diumumkan minggu lalu, 20 juta akan diperuntukkan bagi memanfaatkan kira-kira 70,000 kaum wanita untuk pelaksanaan saringan kesihatan. The mammogram, the pap smears and the HPV, and these are cancers of real concern. As you know, breast cancer is highest with cervical cancer, and the, you know, coming closer of course the HPV, which is a cervical cancer. So, you know, these are allocation, and as to how we will, you know, get it rolled out, and that will be already we are addressing this. And of course, as you say, as you may also want to know, it's not about the allocation, but as well the fair and equitable distribution as well. So we want to make sure that we do it best and cut down on the inefficiencies. Okay, that's the most important thing in it. Tambah Datuk Seri Dr. Zulkifli, 57.6% kes kanser hanya dapat dikesan pada peringkat ketiga dan empat. Dalam masa sama, faktor kurangnya kesedaran tentang kanser di kalangan orang ramai yang membolehkan diagnosis lebih awal dan rawatan pada waktu yang lebih tepat. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Pusat Kanser Hospital Pantai di Ibu Negara. Beliau juga meminta agar golongan wanita melakukan pemeriksaan kesihatan secara berkala bagi mengetahui keadaan kesihatan dan mengesan sebarang penyakit lebih awal, terutamanya kanser.